بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Alhamdulillah, pertamanya syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat bertemu pada malam ini untuk kita sama-sama teruskan kuliah Furqan yang untuk ulum 4. Jadi bagi memulakan kita kita punya sesi, kita mulakan dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, baik. Jadi insyaAllah buku dah ada ke semua? Semua dah ada ke? Ada. Ada buku kan? Okey, kita dah berada pada part yang ke-6, betul ke? 7.2 sah. Muka surat berapa? Bab 7 dah sah. Bab 7 dah. Oh, bab 7 betul, bukan bab 6. Minta maaf. Bab 7. Kanan punya baru 128. Okey, hok lama saya rasa muka surat lain ni hok lama ni. Ya. Kita bab 7 dah, sebab idgham. Bab 7 sebab idgham. Semua boleh buka buku kalau ikut muka surat 62 63. Sebab idgham minggu lepas ha. Ya betul. Kita bermula dengan mutamatil ain sagi. Betul. Okey, jadi kalau jumpa cuba tengok. Okey. Iaitu kita akan tengok pada topik yang seterusnya insya-Allah. Pada minggu lepas kita dah tengok idgham ada 3. Ingat tak lagi? Yang pertama ialah idgham mutamatsilain, yang kedua ialah idgham mutajanisain, yang ketiga ialah idgham mutaqaribain. Ada 3 jenis idgham. Kalau ingat lagi lah. Lepas tu pula kita ada pembahagian dia. Ingat tak pembahagian dia apa? Pembahagian dia ialah ada sorif, ada kabir dan juga ada mutlak. Okey, yang kita guna ialah apa dia? Yang kita guna ialah sorif sahaja. Okay, apa dia dengar tak semua? Yang kita guna hanyalah sorif sahaja. Aimi tak datang minggu lepas kan? Ya Ustaz, ada kuota baru. Okey, baik, tak apa. Buku ada tak Aimi? Buku yang hak lama tu kan ada. Okey. Jadi kalau buku lama muka surat 62 lah. Yang okay. Muka surat 62 tu kita tengok pada minggu lepas dah. Bukan sebab apa, sebab kalau kita nak bincangkan topik baru pada malam ni, takut dok faham apa kita nak bincang sebab dok pergi kepada minggu lepas punya. Okay, idgham. Ya, idgham. Idgham eh? Okay, Ustaz. Okay, jadi pada idgham ni pula, dia ada 3. Idgham ni pula ada 3. Yang pertama ialah idgham mutamatsilain. Yang kedua, mutajanisain. Yang ketiga, mutaqaribain. Ada 3 eh. Jadi ketiga-tiga ni pula dia ada 3 bahagian pula. Ketiga-tiga bahagian ni dia ada 3 bahagian pula. Yang pertama ialah sorir. Okey. Yang kedua ialah kabir. Yang ketiga ialah mutlak. Dan juga yang kita apply dalam bacaan Imam riwayat Hafs ini ialah sorir sahaja. Mutamatsilain sorir, mutajanisain sorir, mutaqaribain sorir. Apa istilah kepada sorir? Sorir bermaksud
pertemuan dua huruf di mana huruf pertama baris mati, huruf kedua baris di atas, bawah ataupun depan. Ha, boleh. Ha, maknanya itu ialah sorir. Itu ialah sorir. Ha? Okey, boleh kita masuk muka 63? Eh? Okey. Kalau boleh muka 63, saya nak minta siapa baca ni? Kak Nah boleh baca dulu. Boleh, boleh Ustaz, insya-Allah. Okey, Kak Nah cuba baca dulu muka 63 dah. Ah ya. Itu 128 bagi Kak Nah. Ah ya, betul. Kak Nah buku baru. Baru. 7.2 mutamatilain mitlain saghir. Ya, yeah, betul. Jika ada dua huruf yang sama di dalam satu perkataan atau dua perkataan dan huruf pertamanya mati serta huruf keduanya berbaris, maka wajib diidghamkan huruf pertama ke dalam huruf kedua. Contohnya. Okay. Jap, Kak Nah faham tak apa dia beritahu tu? Ha, maknanya huruf yang pertama tu mati. Jadi kedua tu berbaris sama ada atas, bawah atau depan. Baik. Masukkan dalam huruf yang kedua selalu. Ya, yeah, betul. Dan juga kita pada subtopik mutamah silain soril. Kak Nah boleh beritahu tak apa maksud mutamah silain? Mutamah silain ni mutamah silain. Sekejap, tengok ni. Apa maksud mutamah silain? Sorir tu Kak Nah tahu dah, iaitu huruf pertama mati, huruf kedua baris tu sorir. Mutamah silain ni maksud dia apa? Dua huruf yang bersamaan pada nama, makrash dan sifat. Aiwah, betul, tepat sekali Kak Nah. Itu huruf yang sama suti. Ah, ha, bahasa Terengganu dia sama suti. Kalau ba. Kalau mim. Kalau jim. Ah, boleh tak? Ada. Okey, Kak Nah teruskan dengan contoh dia pula. Contoh dia, surah atau ayat Al-Baqarah 16 ke 12 ya Ustaz? 16. Wama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Aiyuh, okey Kak Nah, terima kasih. Okey Kak Nah, cuba beritahu dekat mana dia punya idgham mutama silain sorin. Ta mati bertemu dengan ta baris bawah. Aiwah, nama dia ialah mutama silain sorin. Okay, baik, terima kasih Kak Nah deh. Okey, contoh yang seterusnya nak minta siapa baca? Siapa nak baca? Fatihah boleh baca. Fatiha boleh baca, tak dengar? Dengar ke? Ah, dengar dah. Okey. Ustaz. Ya. Yeah. Kalau Uzur boleh ke baca satu baris macam ni? Okey. Dah, Mok Cik Mah ada? Ada. Ah, boleh minta Mok tolong baca lah senang. Yeah, dua contoh. Ah, contoh yang kedua, sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Ani berbiasakan hajar. Okey, baik. Okey, Mak Cik Mah, cuba beritahu apakah huruf huruf mati bertemu berhidup lah Ustaz tau. Okey, betul. Comel lah tu, betul lah tu. Bermati bertemu dengan ber yang hidup. Okey, contoh ketiga Mak Cik Mah. Wazkur Rabbaka kasiro. Okay. Ini ro mati dan ro hidup. Ustaz. Ya, yeah, betul. Ro mati, ro yang kedua baris di atas. Okey, terima kasih. Apa nama dia? Apa hukum dia? Apa nama hukum tu Mak Cik Mah? Mutahilai sahir. Allah bersuhu. Okey, tak apa, tak ada masalah. Okey, next. Siapa nak tolong baca lagi? Mocik Ayati. Mocik Ayati, baca contoh.
Wazkur rabbaka kathira. Mana tempat idgham tu? Bawah dia. Ra bertemu dengan ra. Betul betul betul. Lagi lagi? Ra bertemu dengan ra. Lagi? Ada lagi? Contoh bawah dia ni macam ya. Innahum mughrafun. Okey, apa innahum mim bertemu dengan mim. Aiwah, mim pertama mim bertemu mati. Dengan mim. Mim kedua baris di depan. Mim kedua baris depan. Okey, baik, terima kasih. Okey, next siapa nak tolong baca contoh? Aimi ada suara? Ada tak? Tolong baca dua contoh. Narfa'u darajatin man nasha. Apa tak? Mutamasilan sorry kat mana ni idgham sini man nasya nun jepangan nun ayah betul last kali tolong baca aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair mana idgham tu idgham juga ayu yuwajjihu. Aiyah, ha pertama bagi mati, ha kedua bagi di depan. Depan. Okey, baik, terima kasih. Okey, baik, nak beritahunya di sini bahawa idgham mutamatsilan saghir, kita kena tahu dia punya makna dia. Okey. Kita kena tahu makna dia, apa maksud idgham, apa maksud mutamatsilan, apa maksud saghir. Yang tu ialah penting. Yang pertama ialah idgham. Idgham maksudnya ialah memasukkan huruf pertama ke dalam huruf yang kedua. Dalam Resam Usmani, Quran yang kita baca, dah ada bantuan dengan tanda sabdu. Betul tak? Pada tempat yang kedua, kalau perasan, dah ada dah tanda sabdu. Jadi itu membantu kita. Okey, baik. Okey, yang kedua pula. Okey. Yang kedua pula ialah apa nama tadi? Tak ingat dah. Yang kedua mutamatsilain, minta maaf. Mutamatsilain daripada kalimah masalah. Masalah. Masalah maksud dia contoh ataupun serupa, misal. Contoh. Jadi misal di sini ialah misal perumpamaan. Jadi perumpamaan pada huruf yang sama. Ba bertemu dengan ba, mim bertemu dengan mim, sin bertemu dengan sin. Itu mutamatsilain. Kalau ada pensel boleh tulis. Kadang ada dah muka surat 62 tu kan. Tapi kalau kita tulis lagi, kita lagi ingat. Betul tak Kak Anah? Benda tahu dah, tapi kita tulis sekali lagi. Itu lagi kita ingat. Okey, sorry pula. Sorry dalam istilah bahasa maksudnya ialah kecil. Okey, kecil. Kecil di sini bermaksud huruf pertama baris mati, huruf kedua berbaris di atas, bawah ataupun depan. Itu maksud kecil. Boleh. Ada apa-apa soalan tak? Setakat ni ada apa soalan tak? Faham belaka dah eh? Okey, kalau faham belaka, kita teruskan kepada topik yang seterusnya. Aisyah tolong baca boleh? Boleh Ustaz, dengar dulu suara saya. Dengar Aisyah dengar. Terdapat tiga hukum buka yang berada Aisyah. Ha? Buka tak ada ke? Oh, ya ke? Oh, dia. Okey. Saya line dulu. Bukan, sebab baru buka aku Google Meet ni. Zoom. Zoom. Okey. Biasa meeting-meeting guna apa? Zoom ke Google Meet? Google Meet. Okey, baik. Saya baca balik Ustaz. Boleh. Terdapat tiga hukum yang berada di bawah bahagian ini, iaitu pertama, idgham bila gunnah pada baik. Huruf nun. Baik. Nun mati bertemu dengan huruf nun. Contoh dia lan nu'minalak. Nun bertemu dengan nun. Okey, baik. Yang kedua, idgham syafawi, mim mati bertemu dengan huruf mim. Baik. Contoh dia allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Ada dua. Pertama mim mati bertemu mim mati dekat
at'amahum min. Betul betul. Yang kedua wa amanahum min khauf. Okey, betul, tepat sekali, ada dua. Betul? Teruskan. Yang ketiga idgham syamsi pada huruf lam, lam ta'rif yang mati bertemu dengan huruf lam. Walaili iza yaghsha. Okey, baik. Okey, Aisyah, lam ta'rif apa maksud dia? Tahu Ustaz. Dah tahu. Lam mati. Lam mati betul. Lam muta'rif ialah lam yang ada alif lam. Okay. Ada alif lam kat depan, barulah nama dia lam muta'rif. Jadi sebab apa nama dia lam muta'rif? Okey, dia ada dua eh. Okey, contoh eh. Contoh kitabun. Okey, Aisyah eh, Ustaz kata kitabun. Kitabun. Kitabun ada tak alif lam? Ada tak kan? Bila tak ada alif lam, kitabun itu ialah buku. Kitab bahasa Melayu, bahasa Melayu dia buku. Itu buku yang umum. Ustaz tak spesifikkan buku mana. Faham eh? Kalau al-kitabu. Al-kitabu. Ada alif lam tak? Ada. Apabila ada alif lam, maksudnya Ustaz memfokuskan kepada salah satu buku. Dia khusus, pandai. Jadi kalau yang ada alif lam, maka dia ta'rif. Ta'rif ni pengenalan. Kenalkan kepada mana. Zalikal kitab. Nampak tak dalam Quran? Zalikal kitab la raiba fi. Zalikal kitab. Kitab tu ada alif lam tak, Aisyah? Kalau umum tak ada alif. Zalikal kitab yang Ustaz baca tadi, ayat tadi. Zalikal kitab. Ada tak alif lam? Zalikal kitab. Tak. Tak ada ke ada? Zalikal, ada lam tu? Ada. Ada. Tahu tak? Jadi yang Allah maksudkan ialah Al-Quran. Nampak tak? Itu maksud lam muta'rif. Lam muta'rif bermaksud lam yang memfokuskan kepada satu-satu perkara. Contohnya Ustaz kata kitab. Tak ada alif lam. Itu yang umum. Tetapi kalau ada al-kitab, maka khusus kepada buku yang satu. Itu nama dia lam muta'rif. Boleh faham tak yang lain? Fatihah, apa Kak Anna, Puan Ainul Latifah semua eh? Boleh faham eh? Apa maksud lam ta'rif? Okay. Now kita tengok semula lagi apa yang dibaca oleh Aisyah tadi. Iaitu dia kata terdapat tiga hukum yang berada di bawah bahagian ini. Bahagian mana ini tu? Iaitu bahagian mutama silain. Sorry. Okey. Jadi pada mutamasilan sorry ni dia ada tiga subtopik. Dia ada tiga pecahan. Yang pertama ialah idgham bi gunnah ataupun idgham ma'al gunnah. Idgham ma'al gunnah, idgham bila gunnah. Siapa tahu apa dia huruf idgham bila gunnah ni? Ha. Ro dan lam. Ro dan lam salah lagi. Yauman. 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 Betul. Siapa jawab tadi tu? Semua jawab. Semua jawab. Betul betul. Tahniah betul. Yauman betul. Ya, waw, mim, nun. Tu rumus dia. Yauman. Ya, waw, mim, nun. Itulah huruf apa dia? Huruf-huruf idgham bi gunnah. Maksudnya ialah nun mati ataupun tanwin bertemu dengan huruf nun. Okey, idgham bi gunnah eh. Yauman, ya, waw, mim, nun. Okey, baik eh, faham eh. Okey, next ialah yang kedua, idgham syafawi. Idgham syafawi. Idgham syafawi, mim mati bertemu dengan huruf mim. Okay, contoh dia at'amahum mim mati bertemu dengan huruf mim yang kedua. Jadi ini ialah idgham syafawi. Idgham syafawi. Okey. Yang ketiga yang terakhir sekali idgham syamsi. Walaili idza yaghsha. Okey, lam ta'rif yang mati bertemu dengan huruf lam. Lam bertemu dengan lam. Walaili, lam bertemu dengan lam, jadi lam tu jadi satu lah. Dia masuk. Idgham ni maksudnya yang pertama masuk kepada yang kedua. Tapi dalam buku kita nampak ada satu je lah. Betul tak? Ya. Yeah. Ya, betul. Ada dua. Tapi resam, dia letak satu sahaja.
Resam Usmani letak satu. Sepatutnya ada dua. Wal laili. Wal wa alif lam patul lam. Boleh faham eh? Okey, baik. Jadi itu yang kita perlu tahu. Okey. Jadi apabila kita jumpa hukum-hukum ni, kita nak beritahu hukum apa? Hukum idgham mutamatsilan sorry ke, ataupun hukum ikhfa, ataupun hukum idgham syafawi, ataupun hukum idgham syamsi, ataupun idgham birunnah. Kita nak guna yang mana? Dua-dua boleh. Dua-dua boleh, tapi kalau ikut prioriti idgham syafawi dulu. Ya, betul Aisyah. Kita guna yang bawah tu dulu. Sebab apa? Sebab kalau ikutkan perbahasan idgham mutamatsilan sorry ni tinggi. Dan juga umum. Boleh faham eh? Jadi yang khusus tu dah ada pada tiga tadi tu. Nampak tak? Jadi kalau sebut dua-dua macam Aisyah kata, betul. Dua-dua betul. Tak salah. Tetapi dalam aspek penggunaan, dalam aspek orang kata hierarki susunan bab, yang atas tu lebih lebih menang lah. Jadi banyaknya akan diletakkan idgham syafawi, idgham ma'al-runna, idgham bi-runna, waktu atas. Idgham mutamatsilan ni bawah lagi. Sebab dia perbahasa yang lebih kepada riwayat, lebih kepada tarikh. Jadi kita akan guna yang tiga tu lah. Tapi kalau nak guna dua-dua pun betul juga. Jangan salah lah. Jangan marah lah. Lepas ni kalau dengar, kita tahu dah ni hukumnya idgham syafawi. Tapi kita pergi tegak juga kita kata, bukan ini mutamatsilan sorry. Jangan balah dua-dua betul. Jangan gaduh, jangan balah dua-dua betul. Ustaz nak tanya siap. Ya, teruskan. Idgham syamsi tu alif lam syamsi ya kan? Sama ke? Ya, betul. Terima kasih. Betul. Alif lam syamsi ya, ialah alif lam yang ada sabdu, yang ada tasydid. Betul. Alif lam ada dua. Yang pertama syamsiah, yang kedua qamariyah. Syamsiah yang ada sabdu, qamariyah yang tidak ada sabdu. Itu syamsi, qamari. Boleh faham tak? Boleh faham? Jadi idgham syamsi ni nama lain pada alif lam syamsiah lah maksudnya. Ya, betul. Idgham syamsi nama lain pada alif lam syamsiah, betul. Lebih kurang je lah. Cumanya apabila kita sebut idgham syamsi, maksudnya dia dua huruf yang sama masuk. Lebih kurang dah, lebih kurang. Kalau kita tengok alif lam syamsiah pun gitu juga. Hak pertama masuk kedua. Wadduha kan? Wadduha lam masuk dalam dot lalu. Idgham lalu. Walaili. Sebab apa dinamakan di sini bagi contoh walaili? Sebab huruf lam bertemu dengan lam mutamatsilain, mutamatsilain. Okey, boleh faham tak lagi? Ada apa soalan lagi sebelum kita teruskan lagi? Nak teruskan lagi ke cukup dah satu buku surat ni? Cukup dah. Cukup dah tak pening. Ni pun pening dah ni. Okey, cukup eh. Biar sikit tetapi kita faham. Okey, muka surat 62 dia terbahagi kepada tiga yang besar. Kemudiannya dia ada tiga, daripada tiga tu pula pecah tiga pula. Sorir, kabir mutlak. Lepas tu untuk mutamatsilan sorir ni pula dia terbahagi pula kepada tiga pecahan yang sama, dia punya nama je berbeza. Sama benda tapi nama beza. Istilah sahaja yang berbeza. Iaitu idgham bi-runnah, idgham syafawi, idgham syamsi. Okey dah. Boleh dah tu slow-slow. Kalau kita belajar banyak kan takut tidak faham. Okey. Kalau tak ada apa-apa soalan, kita boleh teruskan dengan bacaan Al-Quran. InsyaAllah. Kusat berapa itu? Kusat apa kita ni lah. Biasa Fatihah tahu ni. Dekat grup Risha beritahu 507 ya? 507 ya? Ah, 507.
Cuba nak limakan satu jua semua. Surah Muhammad. Okey, Surah Muhammad. Okey, baik. Siapa nak baca dulu? Saya. Angkat tangan. Saya, Ustaz. Siapa saya tu? Aimin. Oh, Aimin. Okey, baik-baik. Okey, boleh Aimin insya-Allah. Insya-Allah Aimin boleh teruskan bacaan insya-Allah. Satu jua deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alakum walladhmanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffaru anhum wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffaru anhum sayyiatihim wa aslaha balahum dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لن تصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعس لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, terima kasih. Okay, Aimi, bacaan yang baik dari sudut dengung, dari sudut makhraj, dari sudut panjang. Okay, cantik. Okey, cumanya dalam bacaan tadi ada beberapa. Yang pertama ialah huruf-huruf yang tebal eh. Okey, cuba Aimi ulang ayat yang kedua sekali lagi boleh. Amanu wallazina amanu. Ya, betul, wallazina amanu. Wallazina amanu amilussolihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwal haqq min rabbihim. Ada dengu Muhammadin. Lama sikit dia harakat dia. Okey. Mula aku Ustaz. Boleh. Wallazina amanu wa amilussolihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwal haqq min rabbihim. وَهُوَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ كَفَّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَأَصْلَحَ بَالَهُمْ
wa aslaha balahum. Wa aslaha balahum. Aywa. Okey, cantik eh. Banyak dari huruf sad. Okey, kena berhati-hati. Wa aslaha balahum. Kemudiannya, tengunglah satu lagi tadi. Tengung kena lebih berhati-hati. Okey, yang terakhir sekali, cuba baca pada ayat yang ke-9. Afalam. Ya, betul. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana akibatul ladhina min qablihim dammarallahu alayhim walil kafirina amsaluha. Aywa. Okey, nak dengar huruf ta tadi tu eh. Okey, jelas sebutan huruf ta, tidak ada masalah. Okey, terima kasih Aimi baca yang baik. Boleh leh ke ustaz? Boleh, tak ada masalah. Kalau ada kerja boleh leh, tak ada masalah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, next yang kedua, siapa nak baca? Kak Na. Okey, kat tangan awak dah tu. Duduk mama ni ustaz. Oh, duduk mama rumah Na. Madik. Okey, boleh insya-Allah. Tak ada masalah mana-mana pun online kan, mudah. Nah, itu agak tu nak online tu senang tu. Okey, boleh. Tolong. Boleh kan? Apa anak-anak ni nombor 2? Yalah. Main kan. Muka sat 508 eh? Ya, betul. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكلون Kulul an'amu wan naru maswallahum waka'ayyim min qaryatin hiya ashaddu kuwatan min qaryatik allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ كَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ مَثَلُ الْجَنَّةِ الَّتِي وُعِدَ مَثَلُ الْجَنَّةِ الَّتِي وُعِدَ الْمُتَّقُونَ فِيهَا أَنْهَارٌ مِّن مَّاءٍ غَيْرِ آسِنٍ وَأَنْهَارٌ مِّن لَّبَنٍ لَّمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ كَلِ لَكِ غَالِبُسْكَلِ فِيهَا أَنْهَارٌ مِّن مَّاءٍ غَيْرِ آسِنٍ Kalau dah cukup nafas ataupun rasa macam tersangkut kat nak ghairi asin, berhenti je. فيها أنهار من ماء غير آسن. Ya, ambil dah. Ya, ambil terus kan. أنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة من خمر اللذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم
فمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعامهم ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم قلقلة وآتاهم تقواهم أيوة فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أسراتها si besar ke si kecil tu si besar وقد جاء أشرط أشراتها kisah sekali lagi فقد جاء أشراطها أشراطها sekali lagi أشراطها أيوة فقد جاء أشراطها yeah betul وأن لهم إذا جاءتهم ذكراهم yeah أعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم أيوة العظيم صدق الله العظيم الحمد لله. Nah, terima kasih Kak Na baca yang baik satu muka surat ni. Ada sangkut sikit tak? Cumanya yang besarnya Kak Na, apabila tidak cukup nafas ataupun rasa macam sangkut-sangkut, kita berhenti. Jangan takut untuk wakaf. Sebab kita dah tahu cara berhenti yang betul, maka kita wakaf. Tadi ayat dia panjang, fiha anharum semua tu tak? Jadi kita rasa tak confident untuk baca, kita pun berhenti. Ghayri asin. Lepas tu, okay, ada waw, kita terus ambil. Wa anharum sehinggalah akhir ayat. Boleh, tu tips dia. Jadi semua-semua yang ada ni, kalau rasa tak confident, boleh sambung ataupun tak boleh sambung, better kita pergi untuk wakaf. Jangan kita teruk. Bila kita teruk, kita akan sakok. Bila sakok, maka fasohah akan kurang markah situ. Fasohah akan kurang markah situ. Sebab apa? Sebab ada sakok. Okay, baik, eh? Yang kedua, Kak Na, itu pada sin besar, sin kecil, kena berhati-hati. Eh? Ashrotuha. Ya, yeah, betul. Ashrotuha. Tak beranak, Ashok. Ashrotuha. Ashrotuha. Tak, tak beranak. Tak beranak. Dia tak ada anak, dia tak ada cucu. Memang Kak Na baca tak ada anak, tak ada cucu, tak tak ada, tak ada belaka lah. Comel. Ashrotuha. Tuhan. Okey, baik-baik. Okey, ada lain, saya rasa tak ada masalah Kak Na, lebih kepada kelancaran lah tadi. Sakok-sakok tu lebih kepada fasohah, dan juga ubat kepada fasohah ni tidak lain, tidak bukan, itu kena banyak pedegah. Pedegah. Ya, betul, pedegah. Ya, pedegah seumur tu. Tapi kita nak tahu pedegah ke tak pedegah. Kalau Kak Na baca Yasin, ada sakok tak? Tak, insyaAllah. Kenapa tak? Kalau Yasin kita tak sakok, sebab apa Kak Na tak sakok? Sebab selalu? Baca. Selalu baca, selalu pedegah. Jadi muka surat hotline selain pada Yasin ni, mungkin jangan jumpa.
Jadi Al-Kahfi. Al-Kahfi pun dok ni juga tak sakat juga. Tak sakat insya-Allah. Ha, sebab selalu pedegah. Ha, comellah tu. Slow-slowlah. Mungkin Kak Na boleh fokus kepada surah pilihan dulu. Ya yeah. Pilihan pagi pedegah. Lepas tu lah surah-surah yang panjang pula. Tak buat buku tajwid ke tu? Yang mana? Tak ada di UMT keluar. Ah ya ya. Ha ya tu buku tajwid untuk saya punya student. Saya mengajar hari Sabtu esok saya mengajar pukul 8 sampai 8:30 tu kena buku tu lah. Malam. Malam tu. Cumanya guna webex jadi dia berat sikit. Tapi malam esok saya guna Zoom lah. Masa saya guna Zoom, kita akan baca muka bab makhraj. Lepas tu talaki surah Al-Kafirun. Al-Kafirun. Okeylah Ustaz. Terima kasih banyak. Kak Na kena minta diri juga ni gagal. Baik. Terima kasih banyak Kak Na. Jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, siapa nak baca angkat tangan? Macik Ayati boleh ke? Aiyah. Okay, Macik Ayati boleh teruskan insyaAllah. Muka surat yang ke sebelahnya. 509 kan? Ya, yeah, betul. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaqulu allazina amanu laula nuzzilat surah. Fa idza unzilat suratun muhkamatun wa dzukira fiha al-qital. Teruskan. Ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshiyyi 'alayhi min al-maut. Iya. Fa'aula lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf. فَإِذَا عَزَمَ الْعَمْرُ فَلَوْ صَدَقَ اللَّهُ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ. Cuba mau Cik Ayati ulang lepas tu terus sambung boleh tak? Daripada ayat yang daripada awal tadi tu. Awal. Yeah, semua betul. Sambung. Kalau boleh sambung. Yeah. Tapi kalau tak boleh kita cuba wakaf. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ فَإِذَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ فَإِذَا panjang فَإِذَا أُنْزِلَتْ tak boleh semua satu ni satu nafas ke? Kalau ikut tak boleh tu panjang tu. Berhenti boleh tapi kena berhenti pada tempat yang cantik lah. Cuba ambil dekat fa'iza unzilat. Fa'iza unzilat suratum muhkamatum wa zukira fihal qital. Ni ke situ. Betul. Ra'aital ladzina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshiyyi 'alayhi min al-maut. Ya. Fa aula lahum. Boleh teruskan. Ta'atun wa qawlun ma'rufun fa'iza azamal amru. Fa'iza panjang tak? Ha? Fa'iza panjang tak Mocak Yati Fa'iza tu? Kedua harapan je. Dua. Fa'iza azamal. Pendek je. Fa'iza azamal amru falau sadakullah lakana khairan lahum. Aywah. فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. أيوه. أُولَئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فَعَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وهجوههم وأدبارهم وجوههم وأدبارهم وجوههم وأدبارهم yeah. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن jangan dengung situ maradun allai sikit je allai am hasibal ladina fi qulubihim maradun allai yakhrijallahu adghanahum sekali lagi ada salah bagi rujuk. Ya, teruskan. Am hasibal ladzina fi qulubihim maradun an lan yukhrijallahu adghanahum. Aywa. Salah pada baris yukh tadi. Yukh. An lan yukh tadi mula-mula baca yakh tak silap saya. Oh, betul. Ah, okey, baik. Sadaqallahul azim. Terima kasih kepada bacaan yang baik. Okey, ada sangkut-sangkut sikit, itu perkara yang normal. Kalau boleh praktis pederah tu kena sentiasa. Yang kedua ialah pada panjanglah, saya tengok sini mat, mat dan juga qasar. Mana mat mutasil, mana mat mufasil. Jadi kalau boleh dalam bacaan, kalau boleh kita fokus kepada empat harakat sahaja. Fokus kepada empat harakat faizah. Kemudiannya jangan lebih daripada empat yang kurang. Kalau lebih sikit tu tak ada masalah lah. Okay? Jangan terlebih banyak sangat. Sebab tadi macam yang terbaca ada terpendek pada kadar empat harokat tu. Dua harokat. Jadi kalau boleh tambah lagi bagi panjang dia punya harokat macam Faizah dan lain-lain lah. Jadi kalau boleh lepas ni macam Hayati mungkin boleh tengok kepada mat lah. Maknanya pastikan bacaan mat tu bacaan yang betul dan juga bacaan yang kadar yang sepatutnya. Dari sudut kelancaran tu tidak lain tidak bukanlah kena praktis ataupun pederah. Lepas tu tak luar apa dah. Cumanya yang lain-lain je lah. Yang lain-lain. Macam Yati kena lebih fokus untuk mat yang betul pada empat harakat. Kalau dalam buku empat atau lima kan. Tapi saya simpulkan empat lah. Empat. Dengan kadar kita ni dengan nafah pun kadang-kadang cukup tak cukup. Jadi kita bagi empat harakat sahaja. Wallahualam. Terima kasih banyak Makcik Hayati. Okay, next. Siapa yang nak baca? Angkat tangan. Aisyah ke? Puan Ainul Latifah? Fatihah? Tak boleh baca? Cuti. Makcik Mah? Boleh baca? Mak baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ولو نشاء رأيناكم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى
أحسان علام المجاهدين منكم والصابرين والصابرين ونبلوا والصابرين ونبلوا وأخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم ولا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسأل من أستاذ elakkan daripada yu'tikum. Yu'tikum. Becor dia Ustaz, saya tak apa mampu. Tak apa. Selur-selur tak apa. Tak apa. Mana maknanya tak? Oh, hilang dah 32. Ni. 36 salah. Ni. Kat mana dah ni? Mana? Tolong cari Fatihah. Tak mampu ni. Ni. Wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum. Matikan betul-betul, jangan beranak apa-apa qalqal lah. Yu'tikum. Wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wa la yas'alkum amwalakum. يَسْأَلُكُمُهَا فَيُحَافِكُمْ تَبْخَلُوا وَيُخْرِجَ أَقْوَانَكُمْ هَا أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ تُدْعَوْنَ لِتُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلُ وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخُلَ عَنْ نَفْسِهِ وَاللَّهُ الْغَنِيُّ وَأَنْتُمُ الْفُقَرَاءُ وَإِنْ تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Alhamdulillah, terima kasih Mak Cimah. Bacaan yang baik, bacaan yang lancar, satu muka surat. Okay, bagi saya tidak ada banyak kesalahan kecuali kesalahan yang kecil yang boleh diperkemaskan. Yang pertamanya pada kalimah yu'tikum tadi, kalau perasan Mak Cimah baca yu'tikum, yu'tikum, dia ada macam beranak kol-kolah sedikit. Jadi matikan betul-betul yu'tikum. Yang tu kadang-kadang kita tak sedar, orang lain dengar, orang lain yang tahu. Biasa, itu perkara yang biasa. Yang kedua, tempat yang lain pula, kalau Mak Cimah boleh tengok pada ayat yang ke 37. Yas'alkumuha fayuhfikum tabakhalu wa yukhrij. Kau jangan qalqalah, jim kena qalqalah.
Boleh tak Mak Cimah ulang ayat ni sekali lagi? Dia payah sikit ni, banyak huruf-huruf yang complicated ni. Okey, yang sekali ni Ustaz Air. Yes. Ha, 37 hak. Ha, antum ni. Sekejap saya tengok sekali lagi. Ini 37 ni. Iyas Al-Kumuha. Dia kena tengok 37. Atas dia. Iyas Al-Kumuha fayuhbikum tabakhalu wa yukhrija al-qanakum. Aiyuh, cantik. Wa yukhrij jim tu qalqalah, dot tidak ada qalqalah. Okey, terima kasih banyak Mak Cimah bacaan yang baik. Alhamdulillah. Okey, next. Siapa yang nak baca, angkat tangan. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Fatihah, nanti kalau boleh baca, macam biasalah. WhatsApp Ustaz, voice note. InsyaAllah Ustaz. Buat bacaan tu dalam, ni dah dalam apa, dalam satu voice note pun tak apa. Kalau banyak-banyak tu takut banyak pula file nanti. Boleh. Buat sekali je. Okay, terima kasih Ustaz. Okay, sama-sama. Okay, next. Siapa nak baca? Aisyah ke ada? Ada Ustaz. Okay, boleh insyaAllah Aisyah. Muka surat yang seterusnya. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Pada kalimah mu'aminin, jangan mu'aminin, mu'minin. Bulatkan. Jangan ada pantulan qalqalah. Ambil balik ke Ustaz? Ya. Ambil balik. Huwal ladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu 'aliman hakima liyadkhilal mu'minina المؤمنين والمؤمنات جنات ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليه والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا
Inna arsalnaka syahidan wa mubashshiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukhratan wa aqila. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, terima kasih Aisyah. Kalau tanda tadi kesalahan Aisyah ada berapa rasanya? Sebab banyak dah tak sekali ingat saya tanda sebelum ni. Okay, baik, tak apa eh. Nah, next time mungkin Aisyah boleh tanda, yang lain pun boleh tanda jugalah. Yang lain sama juga, kalau ada sakat tu cuba tanda. Jadi saya akan tanya mula-mula sekali, berapa jumlah salah, berapa jumlah sakat eh. Dan juga saya beritahu sebelum ni, kalau boleh alih ialah jumlah tu kurang daripada 5. Lima, maksimum 5 eh. Okay, jadi untuk fokus yang pertama Aisyah ialah fasohah, itu kelancaran. Bagi saya untuk satu muka tidak ada salah tu perkara yang payah sikit. Kecuali orang tu orang yang hafal Quran, dia akan ulang dalam jumlah yang sangat banyak. Tapi kalau orang awam yang tak hafal Quran, memang saya letak memang akan ada salah. Sama ada salah besar ataupun salah kecil. Cumanya jangan lebih daripada 5 apabila kita tambah dua-dua tu. Okay, baik eh. Okey, jadi mula-mula yang pertama, Aisyah apabila baca, kurangkan sakot. Itu yang pertama. Yang kedua, cuba tengok dekat mana tempat nak wakaf, kita just tandakan dengan pensel. Dekat mana kita nak wakaf awal-awal. Jadi apabila kita baca, tidak adalah apa-apa hiccups ataupun ada sangkut-sangkut. Baik. Kemudiannya pada ayat yang keempat ke? Mu'minin tadi tu. Jangan ada kalau-kalau mu'minin. Mu'minin tu kesalahan yang kecil. Tapi bila kita dengar tu pun tak berapa sedap sebenarnya. Sebab dia qalqalah, ada pantulan suara. Baik. Next ialah pada ayat yang terakhir. Watusabbihuhu bukratan wa asila. Cuba ulang. Watusabbihuhu bukratan wa asila. Watusabbihuhu bukratan wa asila. Aiwa, huruf ha, huruf ha kena jaga, huruf he pun kena bezakan juga. Okey. Yang lain tidak ada masalah Aisyah. Terima kasih, bacaan baik. Cumanya kena fokus kepada kelancaran. Kalau salah pun tak apa, kalau boleh kurang daripada 5. Dan juga kalau boleh lagi 5 tu kesalahan kecil lah. Boleh faham. 5 tu ialah salah betul tapi salah yang kecil, bukan kesalahan yang besar. Kalau boleh lah. Kalau tak boleh, cuba step by step eh. Okay, insya-Allah. Baik, terima kasih. Okay, next Puan Ainul Latifah ada ke? Boleh baca hari ni? Ada, Ustaz. Boleh baca dah. Okay, kalau boleh baca, insya-Allah teruskan dengan muka surat seterusnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه وَمَنْ أَوْفَى بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهُ اللَّهَ فَسَيُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا سَيَقُولُ لَكَ الْمُخَلَّفُونَ مِنَ الْأَعْرَابِ شَغَلَتْنَا أَمْوَالُنَا وَأَهْلُونَا فَاسْتَغْفِرْ لَنَا يَقُولُونَ بِأَلْسِنَتِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ قُلْ فَمَنْ يَمْلِكُ لَكُمْ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا إِنْ أَرَادَ بِكُمْ ضَرًّا أَوْ أَرَادَ بِكُمْ نَفْعًا بَلْ كَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا بَلْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول فال sekali lagi sakok situ sekali lagi bal zanantum allan yanqaliba rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadaw wa zayyana zalika fi qulubikum wa zanantum zannas sawi wa kuntum qauman bura aywa wa man lam yu وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعون كذلكم نا دو حركات نا حركتين قل لن تتبعون تبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا صدق الله العظيم صدق الله العظيم الحمد لله. Terima kasih Hakim. Puan Ainul Latifah, bacaan baik. Saya rasa lancar bacaannya. Ada sangkut apa tadi? Ada kira tak? Dua, tiga tak? Tak lebih daripada lima saya rasa. Tidak lebih daripada lima. Cumanya kesalahan tu kesalahan yang besar juga ada eh. Macam nah tadi dua harakat sepatutnya dibaca satu harakat. Ahlihim sepatutnya dua harakat lihim dibaca ahlihim tadi tu. Kemudiannya yang qalibar rasul pada situ pun ada sedikit sangkut ataupun sakok-sakok. Okey baik eh. Jadi saya boleh katakan di sini bahawa bacaan baik. Cumanya dari sudut kelancaran tu kena top up. Dari sudut beberapa huruf perlu diperkemaskan. Okey, baik eh. Okey, antara huruf yang perlu diperkemaskan malam ni ialah pada kalimah Allah. Okey, cuba tengok pada ayat yang ke ayat yang ke-14, akhir ayat ke-14. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Cuba ulang. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Okey. Kalau kita sebut, kalau puan sebut kalimah Allah sahaja, cuba sebut. Allah. Okey. Kalau sebut pada kalimah, cuba tengok eh pada saya punya bibir. Bibir saya tak gerak. Allah. Allah. Cuba. Allah. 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 Betul tak kalau saya kata puan letakkan bibir bawah bertemu dengan gigi atas? Allahu Akbar, betul? Allah. Ha, betul tak? Betul kan? Allahu Akbar. Tapi kalau asing kan, kalau tak gerak, tak boleh bunyi Allah, betul tak? Betul tak? Cuba jangan gerak bibir, sebut Allah. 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 Dia kena gerak bibir bawah juga, betul tak? Jadi cara dia ialah kena banyakkan latihan pada kalimah Allah. Ini common. Saya dulu pun begini. Masa saya baca dulu, tajwid dulu kelas peralihan, saya sebut Allah dengan Allah. Ada student saya pun begitu juga. Jadi apa yang saya buat ialah saya minta dia orang praktis. Praktis apa? Yang pertama ialah letak dalam kita punya minda kita bahawa huruf lam ialah di hujung lidah, bukannya di bibir. Sebab apa? Bibir bergerak. Betul tak? So the first thing. First thing first ialah kenapa bibir perlu bergerak sedangkan makhraj bibir ialah waw, mim, ba, fa. Empat je. Lam ada tak? Lam bukan? Pada kalimah Allah, alif, lam, lam, he. Tapi kenapa bibir kita bergerak? Jadi kat situ perlu orang kata berlatih. Allah. Ujung lidah. Letakkan, besarkan, lebarkan lidah kita. Letakkan di langit atas. Allah.
dia akan, mula-mula dia akan bunyi pelak Allah. Tapi lama-lama bila praktis dia akan jadi Allah, Allah. Boleh? Cuba try buat. Allah. Okey, dia akan jadi ringan. Sepatutnya kena tebal. Allah. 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 Jadi saya rasa benda ni boleh dibaiki, cumanya takes time. Jadi nanti Puan ada masa, cuba depan cermin. duduk depan cermin, bibir bawah pegang dengan tangan. Bibir bawah pegang dengan tangan supaya tak gerak. Lepas tu sebut Allah. Allah. Itu kaedah dia lah. Nanti depan cermin lah ada masa. Okey. Depan cermin pegang bibir bawah. Sebab apa pegang bibir bawah? Jangan kita nak bagi atas. Tak nak bagi dia atas. Pegang je. Macam saya buat ni. Lepas tu sebut Allah. Mula-mula memang pelak. Allah, Allah. Tapi kita cuba tebal, tebal-tebalkan dia. Allah, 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 Allahu Akbar. Wa kanallahu ghafuran rahima. Wa kanallah. Dah gerak bibir saya. Wa kanallah. Dah gerak tak? Jadi itu bacaan yang tepat sebab lam makhraj dia ialah di hujung lidah, bukannya di bibir. Wallahu ta'ala a'lam. Boleh eh? Ni Puan Ainoh. Yang tu kita fokus dulu eh. Okey, baik. Okey, itu sahaja pada malam ni. Ada lagi ke nak mengaji? Kasih, Ustaz. Okey, sama-sama. Ada tak lagi? Macik Yati baca dah, Macik Mah baca dah, Aisyah pun baca dah. Fatihah lah nak baca lagi. Nanti Fatihah boleh send voice note kepada saya bila dah boleh mengaji, insyaAllah. Okey, ada apa-apa soalan lagi sebelum kita bersurai pada malam ni? Awal malam ni. Ada soalan boleh tanya? Tak nak tanya. Okey, boleh tanya. Sekejap. Muka surat 512. Baik. Ayat yang ke-15. Baik. Balkanu, kan ada alif yang ada tanda bulat ke atas tu. Baik. Lalu dalam bacaan sepatutnya kan alif tu tak perlu nyatakan kan, macam tak ada kan. Ya, yeah, okey, baik. Tapi berapa maksudnya dalam Quran kalau buang, tak buang. Maksudnya kan tak guna. Okey, baik. Sebab apa? Tak tahu dah kena baca panjang dua harakat kan? Tapi berapa tak buang? Itu soalan dia. Macam alif tu kan macam tak ada fungsi. Maksudnya berapa letak juga. Okey, baik. Terima kasih kepada kepada soalan Puan Ainul tadi. Jawapannya ialah kalau kita buang ia akan memberi impak pada makna. Okey, eh? Dari sudut bacaan betul dia tidak ada impak. Betul tak dalam bacaan kita tak lafaz pun dia. Apa dia ada? Sebab kalau kita hilang dia, dia akan lari dari sudut makna. Sama juga dengan keadaan apabila iltiqa' sakinain ada nun yang kita bagi bawah tu. Khairanil wasiyah. Ustaz tak boleh ke kita kena tambah nun, letak nun bagi bawah lalu ustaz kan senang kita nak baca. Jadi jawapannya sama juga. Tak boleh nak letak sebab kalau kita letak dia akan lari makna. Memang baca betul. Tetapi lari makna. Boleh faham Puan Ainoh? Jadi lepas pada ni dia perlu ada sebab kalau tak ada dia akan lari makna. Akan makna akan berubah dari sudut nahu, daripada dari sudut i'rabnya dia akan berubah. Sebab itu ia perlu kekal ada. Yang pertama dari sudut makna, yang kedua dari sudut resam tulisan. Boleh eh? Bagus dah soalan tu sebab nak tahu dah apa diletak lagi. Tahu dah tak ada tidak ada fungsi kan, kenapa letak? Jadi pengaruh dari sudut makna dia. Okey, baik. Okey, sama-sama. Okey, ada soalan lagi? Daripada Fatihah ke daripada siapa-siapa? Mocik Ayati, Mocik Ayati nampak ngantuk dah tu. Makan nasi dagang kotnya. Aisyah ada soalan tak? Sambungan daripada Hak Ustaz tengah tadi, Hak yang Sakinah itu, Nun itu. Dia tanmen bila bertemu dengan Hamzah Wasal. Baik, sebab betul. Ada sepen aku hanya kawan saya tu, dia letak Nun kecil itu. Okey, dia letak eh. Bukan dia tulis diri eh. Ada sebab ikan body aku dia tu ada. Saya pak cik. Okey. Okay. Tak akan salah maksud ah. Ya, betul betul. Ah, sepatutnya Quran tu KDN tak benarkan. Kementerian Dalam Negeri pengawalan Quran tak benarkan. Sepatutnya kalau boleh kena lupus.
Sebab apa? Sebab sepatutnya tak boleh. Tu Quran lama, Quran Majid. Quran lama. Jadi Quran dia sama ada Quran lama. Yang kedua ialah sama ada Quran yang masuk daripada Indonesia, daripada luar negara. Tidak melalui cetakan ataupun pengesahan semakan daripada KDN. Kalau ikutkan tak boleh tambah. Sebab apa? Macam saya kata tadi, kalau tambah betul dari sudut bacaan. Tetapi dari sudut makna dia akan lari apabila tambah nun tu. Jadi nun tu ditambah untuk bantu baca tapi merosakkan makna. Jadi sebaiknya ialah beli yang tak, tidak ada nun. Kita kena belajar lah, kena talaki lah. Nampak tak? Nah, tu ada rasional kepada talaki. Sebab ada perkara yang tidak ada pada tulisan tetapi ada pada bacaan. Okay, boleh tak? Jadi cuba tengok, cuba cek Quran kawan tu, cetakan ke berapa, siapa penerbit dia, tahun berapa. Jadi kalau tak ada cetakan, kemungkinan daripada Indonesia lah. Yang kedua ialah kalau ada pun kadang-kadang yang lama dulu, yang KDN dah minta simpan, minta kumpul dan juga lupuskan dia. Sebab dia boleh mengelirukan. Okay. Boleh, boleh apa? Aisyah lah? Boleh Ustaz, masih Ustaz. Okay, sama-sama. Okay, lagi ada apa soalan? Tak ada eh? Okay, kalau tidak ada apa-apa soalan, terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ni. Saya doakan semua akan lancar, moga lancar bacaan Quran dari sehari demi sehari. Dan juga Quran ini akan menjadi syafaat kepada kita di dunia, di alam barzakh dan juga di alam akhirat kelak, insyaAllah. Okay, teruskan membaca, salah sikit-sikit itu perkara yang normal. Yang penting teruskan belajar. Mana-mana guru pun tidak ada masalah. Okay, itu saja. Aku lukul lihada wa astagfirullahal azim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, boleh bersurai semua. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Sama-sama, jumpa lagi. Ustaz, terima kasih. Sama-sama. Okay.